Babe. Babe. Sangkut. Ada. Soalnya. Makan. Dia makan macam ikan kecil je. Gedi. Kuat sikit. Standby. Oop. Oh. Dia tak buat lari. Patuk-patuk ke. Aduh, dia stop makan. Tak best. Dia kalau non-stop gedek. Angkat sikit. Sentap. Aduh, pas. Makan. Oh, dia dah bawa masuk angkut. Ayang. Makan. Standby. Bagi dia makan dulu. Allah. Lepas. Bosong lewat. Aduh. Makan. Bye, standby. Aduh. Makan main-main. Tadi dapat pun makan macam tu lah. Tak boleh. Babe. Babe. Mak sangkut.
Takut kecil. Tangguk kecil. Sikit je kena. Tak boleh buat apa lah. Sikit je kena. Sabar. Sikit je. Sampah banyak. Sikit je. Angkat jatuh. Sampah banyak. Sampai tak masuk. Sikit je. Sampah banyak. Dapat juga. Alhamdulillah. Besar. Jelawat, geng. Alhamdulillah. Jelawat, weh. Besar. Sekilo-sekilo lebih. Tengoklah sikit je kena. Dah lucut. Ikan sultan. Ambil gambar, ambil gambar. Bagi kat budak-budak tu lah. Alright. Selamat sudah. Cukuplah untuk ni lagi. Tengok hasil kita ada seekor je. Dua lagi terlepas, tak boleh buat naik. Cukup lah dapat ikan sultan.
sekilo lebih. Dia panggil jelawat. Sini orang Sarawak panggil ikan sultan. Okey. Assalamualaikum. Jumpa lagi Sungai Sarawak.